my... Ari pikas koan. Di. Ngau bener ha ta. Pikas. Ha? Sakana. Mana pa? Ha? Ha? Pukat benda ai. Tukar benda ai. Ha? Nah ini otos itu dan lagi. Sa budot. Tuh agak sulit dah. Atau ikut jemput dah. Ada kaya, benar ikut. Bikers, for safety control. Yes. Pipe. Woo. Okay, I'm gonna put. Again. Woi, Salado. Oh, pang-pang ay. Woi, woi, itu lakton. Nukot. Kenapa nak kau? Bicara.